Susulan kenaikan harga barang, kerajaan akan melaksanakan program jualan keluarga Malaysia bermula 4 Disember ini. Ia melibatkan barangan keperluan asas kepada pengguna dengan harga mampu milik. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDNHEP, Datuk Seri Alexander Nanta, Linggi berkata, program jualan tersebut akan dilaksanakan di seluruh negara melibatkan 222 kawasan Parlimen dengan kekerapan 2 kali sebulan. Mengambil tindakan. Jelas ahli Parlimen KAPIT itu lagi, ia merupakan antara inisiatif kerajaan bagi membantu menangani isu kenaikan harga barang yang kian meruncing. Kementerian akan melaksanakan program jualan keluarga Malaysia bermula 4 Disember 2021 ini dalam beberapa hari lagi, di mana jualan ini akan melibatkan barangan perluan asas kepada pengguna dengan harga mampu milik. Program jualan ini akan dilaksanakan di seluruh negara melibatkan 222 kawasan Parlimen dengan kekerapan 2 kali sebulan. Kerajaan akan memastikan harga jualan barangan yang ditawarkan adalah lebih murah dari harga pasaran sekarang, iaitu lingkungan 15% ke 20% lebih murah daripada harga pasaran. Media baru-baru ini melaporkan kemungkinan kenaikan mendadak harga barangan asas termasuk ayam dan sayur sehingga mencecah antara 30 hingga 200%. Rata-rata pemerhati melihat kenaikan itu adalah akibat fenomena global serta kurang kawalan di peringkat rantaian pembekalan barangan berkenaan. Mengulas lanjut, Nanta Linggi berkata KPDNHEP sentiasa siap siaga dalam menangani isu kenaikan harga barang ini dan akan terus mengambil tindakan mengikut peruntukan undang-undang di bawah bidang kuasa kementerian. Selain itu, beliau berkata KPDNHEP turut terus komited untuk menggerakkan 2,200 penguat kuasa sedia ada bagi memastikan tidak berlakunya aktiviti pencatutan harga dan peniaga kekal menjalankan perniagaan secara beretika di seluruh negara. Selain itu, beliau berkata kementerian akan memanjangkan tempoh dan memulakan pelaksanaan skim kawalan harga maksimum musim perayaan lebih awal menjelang perayaan Christmas. Saya ingin memberikan amaran di sini agar tiada pihak yang cuba untuk menaikkan harga lebih awal sebab mendengar kita akan kenakan skim harga kawalan musim perayaan yang kita letak lebih awal. Jangan yang mengambil kesempatan. Kementerian tidak akan teragak-agak untuk mengambil tindakan kepada mereka yang cuba mengambil kesempatan untuk menaikkan harga kerana kenyataan awal saya ini.